Raja Berperlembagaan di Malaysia. Sudah dua kali institusi Raja-Raja Melayu berjaya merungkai kemelut politik negara. Keadaan pasti berbeza tanpa campur tangan dan kebijaksanaan yang di-Pertuan Agong. Bagaimana konsep Raja Berperlembagaan ini bermula? Mari tonton video ini. Pada 18 Januari hingga 6 Februari 1956, rundingan kemerdekaan Tanah Melayu telah berlangsung di Lancaster House, London dengan melibatkan delegasi 4 wakil raja iaitu Datuk Panglima Bukit Gantang, Datuk Nik Ahmad Kamil, Encik Abdul Aziz Majid dan Datuk Muhammad Syed Muhammad Said. Rombongan ini telah diketuai sendiri oleh Yang Teramat Mulia Tunku Abdul Rahman bersama-sama Datuk Abdul Razak bin Hussein, Dr. Ismail Abdul Rahman, Kolonel H. Hesley, Tuan T.H. Tan dan Tuan Bahaman Syamsuddin. Rundingan yang mengambil masa selama 3 minggu ini telah membincangkan pelbagai perkara sekitar pembentukan negara merdeka dan termasuklah penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Suruhanjaya Red telah ditubuhkan bagi membentuk Perlembagaan Tanah Melayu. Mungkin anda tertanya mengapakah dinamakan Suruhanjaya Red? Ini kerana ia dipengerusikan oleh Lord William Red iaitu Hakim Mahkamah Rayuan di England. Suruhanjaya yang turut dianggotai oleh Sir Ivor Jennings, Sir William Mackell, Tuan B.S. Malik iaitu Ketua Hakim Mahkamah Tinggi India dan Tuan Abdul Hamid bekas Hakim Mahkamah Pakistan. Suruhanjaya ini telah mengadakan sebanyak 118 rundingan dan turut menerima 131 memorandum dari pelbagai lapisan masyarakat termasuk NGO untuk dikaji dan diteliti. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu telah dipersetujui dan ditandatangani oleh Donald McGillivray iaitu Pesuruhjaya British di Tanah Melayu bersama Raja-Raja Melayu pada 5 Ogos 1957 di King's House, Kuala Lumpur. 3 ciri utama dalam Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 adalah pembentukan persekutuan yang melibatkan 9 buah negeri, bidang perundangan berasaskan demokrasi berparlimen dan termasuklah konsep Raja Berperlembagaan. Konsep ini telah menjelaskan mengenai kedudukan dan keistimewaan raja-raja dalam menguruskan hal ehwal negara dan mewujudkan jawatan yang di-Pertuan Agong. Yang di-Pertuan Agong diwujudkan dalam lapisan institusi raja yang merupakan ketua utama negara yang akan menerima nasihat daripada jemaah menteri dan bertindak dengan sewajarnya. Yang di-Pertuan Agong adalah sumpah jawatan yang dilakukan di hadapan Majlis Raja-Raja dan Ketua Hakim Negara yang menyatakan baginda akan taat setia menjalankan pemerintahan yang adil dengan mengikut undang-undang dan perlembagaan yang telah atau akan disahkan dan dimasyurkan pada masa hadapan dan memelihara agama Islam pada setiap masa seperti yang dinyatakan dalam jadual keempat. 3 peralihan jawatan Perdana Menteri akibat penarikan sokongan ahli parlimen telah menyebabkan berlaku krisis politik, kesihatan, ekonomi malahan perlembagaan. Namun akhirnya Yang di-Pertuan Agong telah memperkenankan Perdana Menteri yang baharu setelah melakukan proses pelantikan yang mengikut lunas undang-undang perlembagaan. Dengan kebijaksanaan Tuanku, Malaysia akan sentiasa dilindungi dan dirahmati. Daulat Tuanku.